Okey, sambungan yang tadi tentang batu karang kalsium oksalit dalam buah pinggang kita. So kita yang keempat macam mana kita nak reverse batu karang kalsium oksalit ni. So kita tingkatkan pengambilan vitamin K2 dalam makanan kita, dalam diet. Suplemen pun ada, tapi saya tak berapa suka lah galak korang makan suplemen vitamin K2. So dia ada macam-macam bentuk vitamin K2 yang aktif kalau dalam bentuk suplemen. Tapi kalau makanan memang semuanya aktif. So kita ambil natto. Ini adalah fermented soya bean, makanan orang Jepun, tapi dia tak apa sedap dan susah nak dapat di sini kan. Kita boleh dapat juga saya cakap tadi makanan berasaskan haiwan kan. Begini, bukan haiwan tu menghasilkan vitamin K2, tapi sebenarnya bakteria yang beraktiviti dalam usus, dalam perut haiwan ternakan tersebut yang menghasilkan vitamin K2. Dia convert vitamin K1 pada K2, especially dalam susu lembu kan, susu kambing, makanan-makanan yang ada daripada daging-daging lah lembu, kambing yang makan rumput, yang ada 4 perut ni kan. So dia bila lembu, kambing makan rumput kan daun hijau, dia tinggi vitamin K1. So vitamin K1 ni akan ditukar kepada vitamin K2 oleh satu jenis spesies bakteria dalam usus bakteria probiotik lah, usus perut lembu atau kambing tadi dan okey, bila dia convert vitamin K2 dan dia akan menyebabkan dia ada dalam daging lembu tersebut, daging kambing, dalam susu dia kan, dia akan tersimpan di dalam susu dan juga daging. Jadi kita makan daging, kita dapat vitamin K2 sikit, dan susu, dan bila dibuat butter lagi banyak vitamin, sebab K2 ni dia larut lemak Jadi kita buat butter, buat minyak sapi kan, pure ghee lah, kita dapat vitamin K2 dalam butter, dalam pure butter, pure ghee, dan juga cheese alami pun tinggi juga vitamin K2. Tapi bukan susu yang skim ataupun susu yang less fat, yang dibuang lemak kan, ataupun cheese yang buat daripada soya kan, bukan gitu So vitamin K2 banyak dalam butter, minyak sapi yang asli, dalam daging pun ada sedikit lah even dalam daging ayam especially ayam kampung yang lepas, free range punya ayam, dia makan dah rumput-rumput. Bila makan rumput baru terbentuknya vitamin K2 dalam daging haiwan ternakan tersebut Alright, itu konsep dia. Kemudian yogurt yang bukan less fat yogurt yang full fat, yang ada lemak. Jadi jangan kata lemak tak bagus So vitamin K2 tu membantu Kemudian makanan fermented. Bila fermentation berlaku terhadap makanan macam natto tadi, apa lagi yang kobis tu apa yang difermentasikan, sauerkraut, kombucha tea pun ada K2 juga tapi paling tinggi dalam natto tinggi sangat, saya rasa 1000 mg ke 700 mg kandungan vitamin K2 dalam natto dalam tempe mungkin ada sikit lah kan, sebab aktiviti bakteria. Tempe bukan bakteria, dia fungus, kulat so dia nak bakteria yang beraktiviti dalam makanan tersebut dan menghasilkan vitamin K2. Dia convert vitamin K1 dalam makanan tersebut pada vitamin K2, ada enzim yang convertkan. So makanan yang difermentasi dan juga makanan berasaskan haiwan, termasuk tenusu, hasil tenusu begitu. Ini semua makanan yang tinggi K2 lah kan, begitu. So bagi yang siapa yang nak ambil suplemen K2, sila jumpa dengan doktor atau farmasis lah, dan cari vitamin K2 yang uniform, bentuk yang paling aktif, yang dapat memberi manfaat untuk menarik kalsium deposit bertisu lembut ke dalam tulang Dia ada K27, tak silap saya K27 dan K24 ke, dia ada banyak bentuk vitamin K2
So tanya kat farmasis ataupun nutritionist kat farmasis lah, kalau nak ambil vitamin K2 supplement begitu. Alright. So vitamin K2. Dan satu lagi, vitamin K2 sebenarnya kita boleh produce dalam perut kita, bukan perut lembu, perut kambing je, perut kita. Bila kita makan sayur-sayuran hijau. See? Janganlah takut pula makan sayur hijau kata ada anti nutrient, tak makan langsung pun tak boleh. Kita perlu. So ada manfaat. So kena balance antara manfaat dengan juga anti nutrient dia. So kita ambil juga sayuran hijau, daun hijau dan tapi kita kena makan amalkan makanan whole foods alami seimbang tadi yang ada prebiotic soluble fiber, macam-macam jenis. Kita makan plant based food. Plant based food ni akan menyebabkan bakteria baik probiotik akan tumbuh ataupun membiak dengan baik, dengan seimbang, sehat, dan mengatasi bakteria jahat dalam usus kita. Sebab tu kita kena ambil juga makanan berasaskan tumbuhan. Dia yang memastikan ataupun membiakkan bakteria baik dalam usus kita yang macam-macam, beribu-ribu strain. Berapa ribu strain saya pun tak ingat. 15,000 strain gitu, strain of species. Okey, yang menghasilkan beratus ribu enzim. Okey. So kita makan sayur. So ada bukan semua jenis bakteria, ada bakteria tertentu. Sebab tu kita kena makan pelbagai jenis makanan plant based ni supaya kita dapat ada bakteria tersebut yang boleh convertkan vitamin K1 pada K2, kan. Katakan 30% daripada vitamin K1 yang ada dalam sayuran berdaun hijau dapat ditukar kepada vitamin K2 dan diserap. 30% vitamin K1 tu dapat ditukar pada vitamin K2 dan diserap dalam darah kita. Lagi 70% tak dapat begitu. So 30% banyaklah. So kita kena ambil sayuran berdaun hijau dan juga bijirin. Bijirin pun tinggi vitamin K1 grains, kacang, beans kena makan jadi jangan takut. So sekarang ni kita cuba nak counter balik tentang ketakutan kita nak mengambil anti nutrient plant based food. So kita kena ambil juga untuk manfaat probiotic bacteria dalam usus kita Okey. So vitamin K2 untuk apa tadi? Untuk membantu mengambil kalsium yang dah terhimpun, terenak pada tisu-tisu lembut termasuk pada ginjal, masukkan tulang balik, kan. So dia akan hilangkan kristal batu kalsium oksalat, kan, dan kalsium deposit yang bentuk lain lah, molekul lain, dan juga dalam masa sama dia akan menguatkan tulang kita dan mengelakkan osteoporosis, kerapuhan tulang, kan. So dah berapa dah? 4 ke 5, kan. Alright. Yang ke-5 atau ke-6, kita ambil makanan yang yang dipanggil yang orange, limau-limau ni, yang ada asid citrik, citrus fruits. Citrus fruit itu pun dapat membantu memecahkan kalsium oksalat, melarutkan kalsium oksalat certain percentage of pesakit batu karang kalsium oksalat. So kita kena ambil buah-buahan yang kaya dengan asid citrik, citrus fruit, orange, lemon, limau kasturi, kan. Apa lagi? Citrus fruit. Buah delima ada citric acid, saya pun tak pasti tak ingat. So kita check lah citrus fruit, apa dia antara citrus fruit. So kita ambil so jangan takut pula nak ambil plant based food yang kata ada anti nutrient. So ada manfaat dia citric acid dalam buah-buahan citrus tu membantu melarutkan kalsium oksalat dalam buah pinggang kita, kan. Dan ada juga berpendapat acetic acid dalam cuka peraman, vinegar, cider vinegar, cuka apple ke, cuka kurma ke, cuka anggur, cuka buah-buahan, cuka beras, cuka yang dibuat daripada makanan karbohidrat yang diperam,
So ada aktiviti bakteria dan yeast dalam tu menghasilkan acetic acid. So acetic acid dalam cuka peraman ni ada paling tinggi antara 6%. So range dia 4 ke 6%. So makanlah cuka. Cuka apple saya syorkan, kalau yang organik ni Brax lah, ataupun cuka nipah lagi bagus. Cuka nipah memang dapat menghancur luluhkan batu karang, masya-Allah, insya-Allah insya-Allah. Kan? Dia melarutkan sama ada batu karang kalsium oksalat dan juga batu karang disebabkan acid uric gout. Itu cuka nipah bagus, sebab dia kena ambil cuka nipah yang kaya, yang ada macam agar-agar tu, itu dipanggil dia punya culture, dia punya ibu kan. Itu bakteria ada banyak dalam tu. Bakteria, sel-sel bakteria, dan mungkin ada juga yeast sikit kan. So yang itu sangat bagus untuk melarutkan kalsium oksalat. Cuka tadi buah-buah citrus, orange, lemon, limau kasturi kan. Kemudian cuka peraman, cuka apple, cuka nipah, ada orang buat cuka beras, ada orang buat cuka betik, macam-macam lah kan, yang tinggi kandungan acetic acid. Tapi jangan ambil cuka yang 80% singgit tu cuka kimia tu tak ada manfaat. Memang dia acetic acid dia tinggi, tapi itu boleh mengkakis perut pula, jadi gastrik pula. Tak boleh Dan ikut protokol pengambilan cuka apple peraman dalam video saya yang lepas tapi itu protokol untuk gastrik tak payah gunalah. Yang tak ada gastrik kena makan high dose lah. Satu sudu besar kalau boleh, satu sudu besar tu 20 ml. Maknanya kalau sudu makan kita ni itu 8 ml, jadi kena 2 sudu makan. Satu sudu besar tu, sudu besar yang yang kuah sup tu kan, itu dalam 20 ml So 2 sudu besar bubur dalam air, campur dengan madu kan. Campur dengan madu lah kan. So maksudnya makanan yang masam-masam ni, makanan yang masam, bukan cuka kimia. Tak mau yang bahan kimia. So cuka peraman dan juga buah-buah citrus boleh membantu melarutkan batu karang kalsium oksalat khusus kita cakap begini. Alright. Itu yang kelima Yang keenam, elakkan atau kurangkan makanan bergaram putih, khusus garam putih Garam Bukit Pink pun kena ikut dos. Jangan lebih pada 5-6 gram sehari kan. Kalau kurang sangat pula anti kang, tak boleh hidratkan sel, kita tak boleh serap nutrien, glukos dalam sel kan. Kita perlukan nutrien yang kita makan diserap dalam sel, jadi perlukan garam juga maintain tekanan darah supaya kita jantung berfungsi, darah kita dapat dipam sampai ke otak bekalan oksigen. So kita perlukan sedikit garam 5 gram. 5 gram ni dalam 6 gram 6 gram dalam satu sudu rata, sudu kecil, sudu teh tu 6 gram So kalau orang yang dah ada batu karang ni mungkin kurangkan sikit lah. Satu sudu teh tu ambil setengah je atau 3 suku kan. Tapi garam bukit Himalayan Pink ataupun garam laut, garam yang bersih garam Portugal ke Celtic sea salt ke, yang bersih, hygiene lah, yang ada sertifikat organik ke, tak apa alright. Yang kaya kandungan mineral yang banyak, macam-macam jenis begitu So kalau garam putih MSG itu kena elak kurangkan, kurang itu untuk membantu mengurangkan presipitasi mendapat kalsium oksalat batu karang membantu untuk mengelakkan lagi pembentukan lebih banyak batu karang lah, kalsium oksalat garam kurangkan pengambilan garam, tapi jangan kurang sangat sampai jadi simptom kesan sampingan pula So agak-agak bila kita seimbangkan makanan, dia tidak menjadi satu perkara yang besar untuk menimbulkan kalsium oksalat atau batu karang, atau menyebabkan penimbunan kristal kalsium oksalat dalam ginjal kita menambah besar ke atau membentuk lagi banyak. Kalau kita ambil makanan whole food alami seimbang kan begitu. Bukan jangan tak ambil garam langsung, tak boleh, itu jadi masalah lain pula nanti
ada masalah. So bila kita ambil makanan seimbang, badan kita automatik dia akan adjust sendiri. Dipanggil homeostasis. Self regulate. So dia tidak akan menyebabkan presipitasi hablokalsium oxalate tadi. Okay. Kurangkan makan garam, ikan masin, kicap. Ini kena elak. Ini yang kena elak. Makanan-makanan yang package food, produk. Keropok-keropok keripik kan semua ada MSG, garam tinggi tu, sodium tu yang tak boleh, yang 100% sodium kan, refined food tu ya. Alright, kalau ambil butter pun butter yang unsalted alright gitu. Cheese masin kan, benda-benda masin-masin ni sebab dia orang akan guna, kalau kilang komersial akan guna garam putih yang sodium chloride 100%. Itu yang menyebabkan batu karang akan lebih cepat terjadi, lebih susah nak rawat ni lah. Right. Saya rasa itu sajalah yang dapat saya beri, dan ada herba-herba yang boleh membantu, herba yang so makan dari segi makanan berfungsi, amalkan almana ataupun Arabic gum yang kaya soluble fiber tu, prebiotics, ada 85% kan soluble fiber. Amalkan almana, itu membantu memecahkan juga sebab dia akan menghasil, walaupun soluble fiber dia tak masuk darah, tapi dia menghasilkan asid organic acid butyrate, lactic acid, citric acid ada ke? No, tak ada. Lactic acid, butyrate, acetic acid, dia hasilkan juga acetic acid macam cuka peraman tadi. Apa lagi kan, organic acid yang tadi, yang lain lah. Okay, so ini semua akan membantu merawat, melarutkan batu karang. Arabic gum, apa tadi, chia seed, selasih, tapi jangan berlebihan apa tadi, halba bagus untuk membantu memecahkan batu karang insya-Allah. Dan satu lagi, carrot putih, apa tu pun, lobak putih. Lobak putih bagus untuk batu karang. Yang tu kena ikut dos dia kan, ikut dos. Itu kita kena cerita kemudian lah. So kita senaraikan dulu. Boleh carilah advice dos untuk memecahkan batu karang menggunakan apa tu, labu putih. Carrot pun boleh, tapi kurang kuat dia, labu putih, lobak putih tu yang paling kuat. Tapi kena dos yang betul lah. Tapi sebaiknya kan kita kena guna semua 6 kaedah 7 kaedah ni, semua ni kita guna. Jintan hitam pun satu bahan herba yang bagus untuk merawat batu karang. Halba, jintan hitam, lobak putih kan. Tadi kita ada cuka peraman alright, almana, Arabic gum Okay, itu antara bahan-bahan makanan berfungsi dan herba yang boleh guna untuk merawat batu karang. Dan juga pecah beling, daun pecah beling, kapsul pecah beling, teh pecah beling begitu. Tapi kena ikut dos. Kalau berlebihan dia akan jadi darah drop, drop dia kuat akan darah drop dan menyebabkan kita melayang, dizziness. Okay, alright. So pecah beling kami ada produk pecah beling, okay, untuk membantulah. Tapi tak semua orang akan berkesan dengan hanya makan pecah beling je boleh. Tak, dia berkesan untuk certain percentage orang saja. Certain percentage lagi mungkin dengan cuka nipah kan. Ada setengah lagi dengan Arabic gum pun dah cukup kan. Tapi kalau kita buat semua langkah-langkah ni yang saya sebut tadi ni, 7 ke 8 langkah ni, SOP dia lah, protokol tu semua ni, dan insya-Allah kebanyakan mostly lah dapat dirawat reverse lah kan. Kalau tak dapat di reverse, kita kena berjumpa doktor lah. Mungkin ada masalah-masalah lain yang berlaku, kena genetik ke ataupun bukan kalsium oxalate ke kan, masalah-masalah lain begitu. So ini dia punya saya punya apa kata, disclaimer lah. Kita cuba ikut protokol ni, 7 ke 8 jenis step protokol ni, SOP ni. Kalau tak baik, kita jumpa doktor lah insya-Allah. Tapi biasanya insya-Allah
kita dah amal makan alami seimbang, bebas kimia tadi, itu membantu sangat banyak. Itu dia punya anchor dia nak merawat batu karang. Amal diet Hafuz alami seimbang, bebas bahan kimia aditif dan juga bebas residu racun pertanian. That is the anchor. Powerful sekali. Yang lain-lain ni semua membantu. Supporting. Alright, insyaAllah semoga manfaat. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.